sempurna ketika dia menerima kehadiran kita pada hari akhirat esok. Ya, sebab itulah kita kata dalam apa juga usaha kita, prinsip usaha itu mestilah atas asas ataupun atas ada tuju, kita kata serampang dua mata. Ya, apa yang kita buat tu di dunia pun kita dapat sedikit kesulitaan, dan di akhirat pun ada nilai baiknya, ya, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi itulah tadi juga kita cakap program-program kuliah sebab ini bukanlah satu benda yang hanya bersifat kesampingan tadi, hanya bersifat kesampingan dari dalam hidup kita. Yang selalu orang sebut, ya, sementara nak menunggu hijab, jadi kalau sepatah dua kata yang sebagai halua telinga dan sebagainya, ya. Ini penting, ya, ini penting, terutama di peringkat seperti kita ni, umur seperti kita, ruang bagi kita nak belajar macam anak-anak kita agak sudah terhad, ya, nak beli kasut putih, slogan putih, pergi ke sekolah terhad lah. Jadi peluang bagi kita, ya, nak cari ilmu yang bertujuan, kita kata dulu apa ya, ilmu itu untuk kita jadikan pengukur kepada amalan kita selama ini. Sebab bukan semua kita Allah takdirkan belajar agama dari kecil, ya. Bukan semua kita Allah takdirkan belajar agama dari kecil. Kadang-kadang tak pencen dah, ya, baru kita nak belajar agama, baru kita nak mari menjadi surau dan sebagainya. Jadi ruang bagi kita untuk belajar seperti orang lain tu agak terbatas. Jadi kalau itu keadaannya, itu suasananya, dapat kita sama-sama fikir bahawa, ya, walaupun ini bentuk pengajiannya bukan merupakan perkara kecil, ya, bukan merupakan perkara kecil, malah yang cukup. Sebab itulah, ya, niat kita kena sungguh-sungguh, ya, bukan sekadar orang kata secara tak sengaja, ya, kebetulan datang rumah awak ini, kebetulan ada kuliah duduk pi lah, orang kata, bukan begitu, ya. Maknanya kita berniat daripada awal, daripada rumah, ya, ada pengetahuan kita orang lain ada kuliah, kita minta dengan Allah, mudah-mudahan kita diberikan kemudahan untuk kita faham apa-apa yang bakal kita dengar nanti. Sama ada apa yang kita dengar itu ayat-ayat Allah ataupun hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah mempermudah kita untuk faham, sekaligus dengan fahaman yang ada kita minta pula supaya kita diberikan oleh Allah kekuatan agar mampu kita beramal sesuai dengan apa yang kita faham. Ya, kalau perintah itu datang atas tajuk suruh tinggal, kita ada kekuatan untuk tinggal. Kalau tajuk itu datang kepada kita atas tajuk itu nak buat, kita ada kekuatan untuk buat. Itu dia kita kena niat, ya. Apatah lagi sebagaimana yang kita maklum, niat ini penentu sempurna tidaknya amalan kita itu Allah terima. Yang bergantung kepada niat kita. Kita juga pernah dengar bagaimana seorang hamba Allah yang sepanjang hidup dia penuh dengan kemaksiatan, ya. Sepanjang hidup dia penuh dengan kemaksiatan, penuh dengan benda-benda buruk, ya. Maka ditakdirkan oleh Allah suatu hari terbuka hatinya ingin bertaubat, ya, ingin bertaubat dengan perasaan benci benar terhadap segala kemaksiatan yang dia buat selama ini. Mana dia nak bertaubat sungguh-sungguh. Kita pun tahu kan syaratnya, taubatnya ada syarat. Yang pertama, ya, kita benci, kita tak nak sungguh dah benci dengan benda yang kita buat. Lepas tu kita berusaha, kan, berusaha sungguh-sungguh sesuai dengan apa yang kita nak buat, itu nak tinggal, ya. Lepas tu berjanji tidak akan mengulang lagi segala apa yang kita buat itu syarat dia. Beginilah orang yang, ya, hidup dia dipenuhi dengan berbagai-bagai kemaksiatan. Mana kalau sebut je nama dia tak ada benda baik yang kita nampak, kan? Nampak jenis malamun dia, sebut dia nama dia, oh dia tu lah, mana tak ada benda baik. Tiba satu hari dibuka hatinya oleh Allah, ya, ingin bertaubat atas perasaan benci benar dia dengan apa yang dia lakukan selama ini, ya. Lalu bermulalah dia nak berusaha taubat itu nak belajar, tetapi tidak diberikan peluang pula oleh Allah untuk menghayati proses taubat itu dengan sempurna, lalu dimatikan oleh Allah. Maka atas niat yang sedikit itu saja, atas niat nak meninggalkan kemaksiatan, atas perasaan benci sungguh akan kemaksiatan yang dia buat, tetapi tak sempat, ya, diberikan peluang oleh Allah untuk bertaubat, maka Allah menjadikan niat yang sedikit itu sebagai pemangsung segala
dosa-dosa yang dia buat dan dipilih oleh Allah untuk ke syurga tanpa hisab. Dia benda sampai hebat tanpa tu kan. Kita ni ada juga benda-benda baik kan. Sikit yang benda jahat kan, tipu bini dia, ada duit banyak ke dia. Dia bini kena tipu je. Berhati-hati kalau nipu bini tu. Dah tua je. Baik. Baik tidak dimaksudkan. Jadi kita bersyukurlah kepada Allah kerana saat ini antara hamba-hambanya yang dipilih, yang diberikan ruang untuk kita sama-sama berhimpun atas niat dan misi yang akan kita sebut, untuk kita sama-sama peringat-peringat, untuk kita sama, orang kata kau betul, mana-mana yang tak elok, mana-mana yang tak sempurna hukumnya dari sudut pandangan Allah Subhanahu Wa Taala. Lagi satu jemaah sekalian, juga kita selalu sebut masalah yang berkait dengan ilmu ni terlalu banyak. Hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam terlalu banyak. Terlalu banyak. Antaranya yang disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam menuntut ini sebagai satu keparduan, talabul ilm fardhu, merupakan satu fardhu, satu keparduan ala kulli muslimin wa muslimatin. Sama ada bagi orang lelaki Islam atau perempuan, dia merupakan satu kefarduan. Kalau kita mengikut penakrifan fiqh, hukum fiqh, wajib itu maknanya buat dapat pahala, kita tinggal berdosa. Sebab itu kalau kita tengokkan mazhab antaranya Jabariyah, Qadariyah itu, Muqtadilah, sekiranya orang itu mendapat ilmu agama ini melalui ta'lim, maknanya bukan melalui proses belajar yang sempurna. Dia kira orang itu bukan mukmin sampai tamat tu, dia kira kafir orang tu sebab meninggalkan belajar. Makna dia tahu sembahyang daripada apa yang dia dengar aja. Bukan melalui satu proses belajar secara bersungguh-sungguh. Jadi orang ini dianggap oleh golongan Mu'tazilah Jabariyah ini sebagai kafir, bukan mukmin. Macam kita mazhab Imam Syafi'i, alhamdulillah, dia kira berdosa kerana meninggalkan belajar, tapi tidak diletakkan golongan itu sebagai kafir. Semua golongan asi, golongan maksiat. Maknanya sampai tahap tu, puak-puak dipandang betapa pentingnya proses pembelajaran dalam mencari sesuatu, dia kata kesempurnaan amal. Tak boleh kajian daripada rumah sampai tahap tu. Tapi mazhab kita alhamdulillah tidak dikira kafir, tapi dikira berdosa. Sebab Nabi SAW menyebut menuntut ilmu ini merupakan satu kefarduan bagi kita. Jadi maknanya sekarang kita sedang melakukan suatu perkara yang diwajibkan oleh agama atas kita. Dan satu lagi kepentingan, kita tengok dua hadis malam ini, kita nak tengok dua hadis Nabi SAW betapa pentingnya ilmu. Khususnya ketika mana kita berhadapan dengan dua keadaan yang mana pernah disebut oleh Nabi SAW sebagai peringatan dari dia kepada kita umat yang dia kasih, yang dia sayangi. Sebagai kita tengok. Satu hadis dia kata daripada Anas bin Malik, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya'ti 'ala an-nas zamanun aswabiru fihim ala dini kal-qabidi ala jamri. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Baik, daripada Anas radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia kata akan datang kepada umatku suatu zaman di mana orang-orang yang berpegang kepada agama yang laksana menggenggam bara. Satu zaman nanti siapa-siapa yang berpegang teguh dengan agama, sama ada dari sudut keilmuannya, dari sudut amalannya, dari sudut orang kata menzahirkan corak hubungan dia dengan orang lain, ataupun dilihat dari sudut pakaiannya, apa-apalah yang dilihat ada padanya identiti agama. Orang itu seperti Nabi kata menggenggam bara api, tak senang duduk, panas. Tak senang duduk, panas. Pasal apa? Sebab pada waktu itu agama orang tak ambil entah. Kalau orang ni pakai agama orang peleceh lah. Kalau pakai duduk ni sendiri orang. Macam tu lah. Lepas tu kalau sebab semayang pun macam tu. Kalau kita tengah semayang mungkin pada waktu tu ada orang peleceh. Kalau semayang, ingat semayang pergi surga lah. Dia boleh peleceh macam tu lah. Cukup gelisah pada waktu tu. Semua manusia pandang agama suatu yang amat mengenal pertama. Ada sampai satu waktu. Pada waktu tu
mampu menampung, supaya suasana itu tidak mengecilkan hati kita. Suasana seperti itu tidak menimbulkan kegelisahan hati kita, malah menimbulkan lagi semangat untuk kita berazam dalam konteks amal dan berjuang untuk bawa agama di hati manusia. Apa dia? Cuma ilmu saja. Ya? Kalau pada waktu itu satu ayat Quran pun tak ada di dalam kita, bagaimana tuan-tuan? Kita nak jadikan suasana yang begitu teruk sebagai benteng kepada diri kita. Ini dia benar. Sebab itu orang-orang yang ada di dadanya, orang kata sehingga 30 juzuk, kalau Allah izin tidak dijamah tubuh mereka oleh apapun binatang jiwa, sampai hebat tak tu. Antaranya hikmah tuntutan Allah supaya manusia terangsang untuk mengisi dada mereka dengan ayat Allah. Antaranya ini dia, ketika berlakunya suasana seumpama ini, manusia dah tak heran agama, manusia sindir dia agama tu. Ini satu suasana. Sebab itu kita kata proses pendidikan, walaupun apa bentuk dia, walaupun apa suasananya, walaupun di mana tempat pendidikannya itu, apa cara yang digunakan, bukan satu yang kecil. Lebih-lebih lagi sebagai persediaan untuk kita kalau diizinkan oleh Allah sampai waktunya, waktu yang Allah Nabi sebut ini, dan kita tempuh waktu itu macam mana. Hari ini pun kita dah gitu kadang-kadang. Macam mana? Kau itu gitu. Orang semua tak buat, kita buat nak buat. Kita buat itu. Ya, kita dah ada macam terganggu lah. Bayangkan pada suasana esok semua keadaan, tidak ada yang membantu. Tidak ada satu pun suasana yang membantu kita ke arah patuh. Tak ada suasana orang sikit pun yang membantu kita ke arah nak taat, nak melipat ganda ke amal soleh, tak ada. Semua orang sindir, semua orang hina, semua orang bodoh. Itulah kita bayangkan tuan-tuan, waktu itu kalau tidak ada ayat-ayat Allah dalam dada kita, maksudnya tidak ada agama yang kita pegang dengannya sebagai panduan untuk kita meneruskan suasana ibadah dan kehidupan dalam suasana tersebut, pasti kita akan tercampur. Itu satu keadaan yang bagi diri Allah. Yang dimaksudkan di sini ialah zaman dia kata yang sangat mencabar, sehingga sesiapa yang hendak mengamalkan ajaran agama terpaksa menghadapi kesusahan dan tentangan yang sangat hebat. Ini dia. Tangan yang sangat hebat. Maksudnya dia yang macam itu kan. Kalau puasa-puasa ni, puasa bodoh, puasa orang Tuhan bagi rezeki, kita pun tak nak makan siang. Kalau dia macam tu dia cakap macam tu kan. Tapi pada waktu tu, hari ini bagi kita yang mendengar, yang berilmu, yang sedang menuntut ilmu, mungkin kalau cakap macam itu tidak boleh kesan pada kita. Tapi bayangkan kalau dalam suasana manusia tak ada agama. Itu betul juga. Allah dah hantar rezeki siang malam, kita cari tiba-tiba tak nak makan pula, tak nak guna pula nikmat Allah. Ada pula yang kata nanti di akhirat esok Allah dakwa kerana tak nak guna nikmat yang Allah bagi. Begitu pula. Kita yang bengong pada waktu itu mula lah. Ya juga ya. Siang malam kita kerja, kenapa tak boleh berapa? Makan je lah. Nampak? Hari ini pun orang bercakap, kita boleh hukum Islam ni zaman Nabi ke? Kalau zaman sekarang mana sesuai? Nak dalam negara kita ni, Cina ada, India ada, Kazakhstan ada, Asli ada, Batak ada, Sinai ada. Ya, kita nak buat hukum kita mana aci? Marahlah orang tu. Kita pun fikir, ya juga. Kita bengong. Zaman ni bengong. Zaman akan datang, zaman Triple X bengong.